Alamak. Aku ada brand, aku tak ada rem. Aku ada lobeng macam ada gun. Aku ada rival, aku ada enemy. Dia nak beef, aku bagi sekali ban. Aku ada hit, dia nak lagi. Korang nak skirt. Aku ada key, aku loka kepala apa sih? Apa kau aku gila macam aku Bruce Lee? Kalau bar aku baik, aku mandul. Aku sebelum high day, suntik yang sambal. Aku ada kick, gila-gila memang goal. Pacar aku lain bukan internet troll. Okey dah ya. Okey dah. Tak boleh banyak, tak boleh. Tak boleh nak banyak-banyak, dia kena sikit-sikit je.